Nama saya Silawati. Saya telah berkahwin dan mempunyai 3 orang anak. Sebelum saya tinggal dekat Sumanjaya, dekat UST Sumanjaya, dan baru pindah ke Seksyen 17 dah. Saya tak imagine sebenarnya ini rumahnya. Sebab yang draw itu memang dah okey dah sebenarnya, dah setuju itu. Cumanya bila dah betul-betul depan mata tu, wah, aku tak sangka lah ini rumahku. Macam tu lah kan. Dia rumah sebelum ni kita buat idea sendiri, cumanya bila tak ada kepakaran tu dia nampak macam lain. So bila dia guna yang ada yang pakar tu, di luar imajinasi. Sebab macam sebenarnya saya harapkan macam drawing tu, tengok drawing je kan. Cuma bila drawing tu, wah, ini dah gawat lah sebenarnya. Tapi macam berbeza dah drawing tu sebenarnya, kan. Kenapa saya memilih IDW? Sebenarnya ini cadangan daripada suami saya, sebab dia kata IDW yang buat idea untuk rumah Rosita Cik Wan. Kita tahu Rosita Cik Wan tu macam mana orangnya. Jadi sebab yang kita memang tak ada option kedua, ketiga, memang sebenarnya kita memilih IDW lah. Semua style dia semua Melayu. Yang paling penting semua yang sangat muda. So bila muda tu dia punya idea tu lain kan. Sebab bila kita explain je, tiba-tiba dia bagi drawing, wow, saya tengok wow. Sekali tengok je macam dah wow lah. Kita ada juga lah combine idea sikit. Cumanya bila dia bagi option A, B tu kita terus senang. Sebab idea yang banyak kita pun memang terus yang wow. Semua yang wow. IDW memang terbaik lah. So IDW transforming space, transforming life.